kita dekat supermarketnya My Home with them. Eh, satu je dia orang. Ada beli susu. Ayu nak angkat sikit bakul lu. Aku no choice ah, ambil hot dog. Apa dah? Selfie. We are going to cook at my home. Apa? Kau nak buat apa? Roti. Kau nak buat hot dog gitu je? Kau nak roti? Ha, bukan. Okay. I don't know what they are fighting. Okay, sini cepat. Roti, roti sini. Roti kat sini lah. Ha? Roti. Kau cakap ada. Kau cakap gitu. Kau betul? Tak apa, kau cakap gitu. Kau pergi ambil roti? Ada. Panjangnya. Kau beli yang paling mahal. Panjang? Ha? Mahal? Oh, roti kat situ. Aku lah, aku ada. Aku letak air roti. Hello? See, ha? I got pimple breakout. So, okay. Apa bonjol? Dia nak... Kita sebenarnya nak buat roti hot dog. Semua apa nak? Kecoh gila. Macam gini je. Ah, macam itu, ambil. Kau ni gelodoh betul lah. Saya bodoh banyak gila, cik. Cukup. Ayah, cik yang kalah aku. Bantal ini satu cukup. Kau nak dua? Okay, satu. Yang lain biar dia makan dan squat dua. Batu squat dengan itu. Rompok cheese yang dia makan. Kau jangan nak sini. Later got one more person coming. Siapa lagi? She will on the way. She tengah siap. Siapa? Best friend Nadia. Rara, Ateh. Rara Cika. Rara. Lagi sekali. Ayun. Dah ambil. So later I'm gonna show you guys what are we gonna do at my home. So okay lah, we're gonna see later.